Hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik ni nak masak lauk favourite Cik ni lah. Masak asam cuka ikan tenggiri. Kalau korang nak guna ikan lain pun boleh juga. Okey, mula-mula Cik ni masukkan dalam 2 batang serai. Lepas tu masukkan cili padi, bawang putih dengan bawang merah. Cili padi tu kalau nak pedas boleh lebihkan. Kalau tak makan pedas sangat, kurangkanlah. Tumis ke semua bahan tu sampai naik bau. Lepas tu boleh masukkan air, garam dan gula secukup rasa. Masukkan 2 sudu besar paste asam jawa. Dan dalam 1 sudu besar cuka. Kemudian masukkan setengah sudu serbuk kunyit. Kacau ke semua bahan ni sampai dia mendidih. Dah mendidih, boleh masukkan ikan tenggiri yang telah digoreng garing terlebih dahulu. Lepas tu biarkan sampai kuah tu agak pekat sedikit. Lepas tu dah siap. Selamat mencuba korang. Bye. Assalamualaikum.